Selangor terletak di bahagian tengah pantai barat semenanjung Malaysia dan bersempadan dengan Perak di sebelah utara, Pahang di sebelah timur dan Negeri Sembilan di sebelah selatan. Walaupun wujud beberapa pendapat mengenai asal-usul nama Selangor, namun sejarah membuktikan bahawa ianya diambil sempena nama Sungai Selangor yang mengalir ke Selat Melaka menerusi kawasan penempatan yang kini dikenali sebagai Kuala Selangor. Perkataan Selangor itu sendiri tidak membawa sebarang makna yang jelas dalam bahasa Melayu dan pengkaji beranggapan ia mungkin merupakan singkatan, gabungan atau perubahan yang berlaku terhadap perkataan asal. Kita walaupun kita saling kenal mengenal, tapi dia hanya peringkat tahu yang meningkat, hanya surface sahaja. Kita tidak pernah, kita jarang mengadakan perbincangan yang pintas, yang real antara kaum dan juga antara agama di kita Malaysia, dan kita perbanyakkan majikan itu. Ayuh bangsa Malaysia, hidup bersama dalam budaya damai. Layari www.bangsamalaysia.info.